Okay, good morning everyone. We're in Perth, Australia. Hi. Macam ni bilik kita. Terabur dah. This is the toilet. This is the view from outside hotel. Kita belah dalam, tidak kita keluar. Channel Aussie. Kita nak macam mana ke? Lift. Not too early. Okay, ni RAC Arena. Can you see it? Ni yang tempat dia kata akan ada konsert-konsert lah. Contoh macam artis buat konsert ke apa ke kat sini lah. Dia bukan video. Nampak tu? Ni buat video. Ya Allah. Okay. Oh, dah nanti keluar lagi. Baru boleh. Baru boleh. Boleh. Dia dah bagi tahu dah. Tengah cakap dengan dia tiba-tiba dah boleh dah. Dia punya kepala je janggut dia. Perfume dia.
Bawah dia dah record. Tempat Jewel Rocks dulu. Kita tak kena ikut kat bawah ni dulu kan. Bawah sana. Kita dah bermacam-macam pindah hotel sebab sana, sebab sini. You all dah biasa, dah tahu dah. Taklah nak ambil cola kan? Nak ambil cola ke anak ai? Jom. Tak apa, yang kita bawa balik makan macam okey tak? Harga dia okey tak sini kan? Baliklah my girls. Mami pergi tak bawa balik ke? Cantiklah cap dia. Cantik kan cap dia? Yang ni cantik. Kan? Budak. Eh, bukan dewasa ni besar. Budak ah. Macam besar. Besar kan? Oh, ni untuk exotic. 2425. Beli ni lah balik bagi dia. Nah, makan ni. Untuk dia berenang ni. Oh ni comel ni. Mana ni berapa orang? Dua orang. Lelaki perempuan? Dua-dua gegel. Oh. I got BFF. Dia sekarang tengah seronok nak menulis, so melukis. Beli cute untuk dia. Yes. For 30. Eh. Oh, agak luar lagi ni. Dah. Kita makan dekat ada restoran nasi campur tu. Kita makan dah. Lion dance.
Sedar diri, jangan nak shop. Rasa bulu-bulu. $15 for this. You caught my eye. Dia semua. Dia tu semua. Okay, kita dah beli Subway. Dah beli Subway kan? Tak dapat resist. Cannot tahan. So kita sambung jalan. Nanti kan dah jalan, duduk fikir Subway tu kan. Aduh, asal tak beli. Apa asal tak beli? Komentor je nak cakap air. Ayo, mari. Kuat angin ni. Baik, kau terbang aku. Dia tolak kaki. Kaki air pun. Flying Doctor Day. Royal Flying Doctor Service. Better. Let's go. Oh, ni strip. Quick share macam AirDrop tu. iPhone. Masuk phone and then you edit lah. Camera dia clear gila. Camera ni pula ai nak dengar dia lah camera. Dia record. Ning lah kan.
Oh. Asbu ai siap gigih repek kan. You record lah, dia kata macam alah. Here we are nearby the lake area, lake side lah. Fremantle, Swan Valley. Apa situ ada lagi kan? Bawa baju dia. Dia orang boleh duduk depan. Tengok. Tengok tu tak nak taik gambing si ayam. Dia besar. Sini pun cantik ambil gambar ni cik. Sini pun ambil gambar cantik ni. Eh bukan, oh ni lain. Di sana? Oh, ada dekat support zoo. Habis dua kamera lah sini. Macam best ni naik boat ni. Dia pergi zoo lah dia. Yeah? Flight stewardess? Aku rasa dia tak aku tak tahu. Flight stewardess Azlin. Azlin. Orang selalu panggil Azwin. Kenapa? Azlin. Azlin. Tak senang kenapa pun. Azrin ke Azrin? Azrin ataupun... 601. Okay. Here we are. Kita dekat lakeside dia kan. Ha. Cantik nampak tu. Dekat lakeside kita ada boat. Kita ada boat kan. Kita pun budak-budak nak kan. Billiton Water Park. Gambar. Okay. Lepas tu, lepas perempuan tu cantik dia ambil gambar tu mak dia. Bring mommy to Aussie tau. Gambar tanjuran ni ha. Ada gambar tanjuran. Sedapnya waffle. Time ni semua sedap kan. Ha. Dia main bola keranjang. Ha tu. Apa tu? Oh nak grip. Oh, $5 je ni tu tau. I don't know, can try? Jom dia sakit. Ambil lah, ambil. Salad-salad pula. Potato is sedap. Strawberry. Ah, tu banana you. Nak ambil apa? Scan, scan, scan. Okey lah. Ni sedap ni coklat ni. Should I pick je? Should I pick? Oh, ni macam ni size. Yang ni macam ni. Sama je price dia. Mini. Hobbies.
Dari croissant. Ya, kita kat sini. Kita tengah nak mencari makanan, lapar. We are hungry. Tak ada dekat Malaysia ni, tak ada ni makanan. Ha? Sekejap. Malaysia, tak payahlah Malaysia. Canada. Okay lah. Bye. Sekarang ni nampak 360. 360 semua. So balik nanti dia yang akan zoom kat mana yang nak nampak tu. Macam beratur-atur, we are going to concert. Yeah. Lepas tu bateri mampu. Ya, ada pertangan. Call center nanti dia akan dia akan block aku punya account lah. So any transaction dia akan stop sebab aku monitor dia sekali ni Palestin ke? Jijau? Haa, jijau tu. Impossible tak pernah. Tak lah, dia arena. Kita ada event tu. Jadi tengok ya, ada concert ni.
Kan sini. Ada sandwich. Oh, kan? Depan dia. Dapat. Oh, ni sudah. Ada sini.